Assalamualaikum. Hello and welcome to my YouTube channel. Kalau korang belum subscribe channel saya, sila subscribe. Jangan lupa like dan share. Okay, untuk video kali ni saya nak try buat tutorial untuk logo animation pakai After Effects. Okay, so okay, saya ada buat satu logo. So saya nak try animate logo tu nampak macam hidup supaya sebab saya baru-baru buat logo untuk competition untuk CCTV sama kan. So saya nak cuba buat satu effect macam intro lah kan untuk logo tu. Okay, so let's go. New composition. Okay, so nama apa-apa je lah. Logo MSNF. Background pun okay, duration 10 saat, frame rate okay, tak masalah. Okay, so sekarang ni apa first kali saya kena buat adalah new solid tu saya namakan background. Okay, so saya pilih warna yang macam kemerah-merahan sikit. Okay, lepas tu saya masukkan brush texture atas pada background ni. Settle lah. Okay, next pula saya akan masukkan logo. Okay, logo yang saya nak pakai. Okay, dah upload. Kita akan masukkan ke stiker masuk atas ni. Oh yeah, sebelum tu dekat sini mode ni tukar divide. Okay, mode tukar divide. Okay, sekarang logo masukkan. Okay, kejap ya. Saya cuba lagi sekali. Ada something masalah dulu saya test. Okay, dah boleh dah. Okay, so letak atas ni. Atas kepada rustic shape tu. Lepas tu bila dah logo ni, jangan lupa letak, jadikan dia 3D. Tekan dekat cube ni. Okay, lepas tu kecilkan lah ikut saiz yang kita nak. Macam saya nak saiz besar ni. Okay, so lepas tu kita tambah effect. Okay, tambah effect. Mana effect ni? Effect ni saya nak letak cut wipe. White. Atau kalau tak ada, cut white saja boleh. Okay, so letak dekat logo ni. Okay, so sekarang ni korang akan tengok apa kerja tu. Okay, tak ada jadi apa lagi eh. Sampai kosong. Kosong kat sini. So kita tekan keyframe dekat agak-agak dah saat keempat. Kita buat transition dia 50% complete. So okay, macam tu dia akan ditekan. Okay, tune. Lepas tu saya nak cuba kalau jadi kosong kolom 15. Okay. Oh, nampak
cepat. So dekat sini rotation macam mana? Jadi 100. Okay, so tahap kelima dia akan jadi complete. Okay, cun. So sekarang ni, okay, you. You kan paling sikit. Okay, position. Okay, position ni dekat minit ke 4. Okay, dia complete kat 5 kan. Okay, so sekarang ni dekat kelima ni saya akan biarkan dia dekat kosong. Saya tekan keyframe. Okay, so dekat sini saya buat 2700 negatif. Okay, so apa akan jadi? Dia akan zoom. Cantik. Okay, lepas tu yang okay, efek-efek yang seterusnya kita akan tambah lagi lepas ni akan datang. So balik kita tambah new text. Okay, so text saya nak ambil merah, warna merah ni. Okay, so geometry so. Okay, so saya start dia eh. Majlis, drag dulu ke sini. Okay. Majlis Sukan Negeri Selangor. Drag ke tengah. Okay, lepas tu kita dah okay, dah sudah puas hati dengan tulisan tu. Rasa nak kecil lagi kot, saya kecilkan lagi 60 sebab nampak macam terlalu besar. Okay, so sekarang kita balik ke efek balik. Y cascade. Okay, saya tarik sini ke teks. Okay, so apa akan jadi? Okay, dia akan efek macam tu. So daripada awal. Okay, so sekat dekat sini saya rasa ni. Okay, daripada ni sampai ke sini. Saya nak tambah satu effect which is like sweep. Like sweep. Masuk dekat logo. Kejap. Tunggu logo dah siap dulu. Masukkan light sweep macam biasa. Okay, light sweep daripada arah sana. Nombor 8. Okay, so daripada arah sana. And then
sini. Okey, kat sini ya. Okey. Okey, daripada sini dia, kita akan gerakkan dia ke sini. So macam mana? Okey, maksudnya bila teks dah start muncul dekat sini, sambil-sambil teks dah muncul tu dia akan berkilat tu, dia akan ke arah sana. So saya akan tekan ni. Saya akan start keyframe. Lepas tu dekat sini, bila teks semua dah muncul, saya akan habiskan dia berkilat tu, dia akan saya bawa ke bawah. Okay, so tengok apa yang jadi. Okay, dia akan pusing-pusing-pusing. Okay, dia akan berkilat. Lepas tu tekan N. Okay, dia akan tamat, dia akan, so bila kita, bila tekan preview nanti, dia akan loop play benda ni. Okay, itu saja untuk video kali ni. Kalau korang nak render, korang tekan je file export dan export add to render queue, and then korang render macam biasa. Okay, itu saja untuk video kali ni. Kalau korang rasa video kali ni bantu untuk korang buat logo animation ataupun belajar Adobe After Effects atau apa-apa saja, kalau korang suka video macam ni, korang boleh like, share dan subscribe, dan kita jumpa lagi di video mendatang. Bye.